Hai Soma, pergi kuat ni popular over heroin Soma. Loi dulu stop ni. Universe channel subscribe to you. Pergi shooting je nong sih kerah. Mangai tar ya tu bu. Saya lagi bukang yang boy na. Nam nam betul ni. Tak kau direction je no ajin tahu jani. Actress na Somali Sam ni. Mem nungsi jarbai channel P baby sah salam sih awzare. Ikoi makeup se ikoi channel P. Somali aku ini tu tahu tar ya. Hai Soma. Hai. Ngaribo. Hai. Sida sida pembasi ai ko. Hai hai hai. Ya ni ani ke suka idi. Karan tok chom. Yang thagala tu ni ke na. Pergi kuat ini popular over heroin Soma. Nanti nanti evergreen. Mata mama gaya hai. Khusi pun dia tak nak bising. Kang di. Nih. Siapa yang mahu rumah? Mahan nice. Kalau dia tu sama, pasti tu sama ya. Boleh. Right, action. Pasti tu. Era, siapa kau tahu lagi? Mem siapa tahu? Nungai nungai tahu lagi kaya ni, kaya tuan tahu tak? Cakap apa? Mesti kan dekat beliau ini mesti melak sek. Nampak gamzah ke? Gamzah. Lain tu ya tu. Semana set tong kere. Lui tu lui tu orang asyik mana tu? Ikhoy ngasi isai sigi ikhoy music director oi biri baba iki Maruf Amarjit so ikhoy mafun shooting sing ngasi enjoy tawri happy new year all ini ayo
Universe, subscribe to you.